Selamat sejahtera kepada semua penonton. Hari ini anda sedang menonton rancangan bual bicara Masyarakat Sejahtera. Okey, hari ini kita ingin membincangkan satu topik yang amat uh, penting iaitu peranan komunikasi uh, berkesan dalam menangani masalah kemiskinan di Malaysia. Okey, Uh, ramai yang berfikir bahawa kemiskinan ni hanya boleh diatasi dengan bantuan kewangan Tetapi sebenarnya cara kita berkomunikasi dan menyampaikan maklumat pun uh, Memainkan peranan yang besar dalam uh, mengatasi masalah kemiskinan ni. Okay, Bersama saya hari ini dua tetamu hebat iaitu Dr. Farah, seorang pakar komunikasi Dan Saudari Anis, uh, wakil NGO Belia yang sering menyertai aktiviti uh, membantu kawasan luar bandar. Okey, Selamat datang. Okey, baiklah uh, kita teruskan dengan perbincangan kita pada hari ini. Uh, Dr Farah. Yeah. Uh, ramai yang melihat kemiskinan ni sebagai isu ekonomi semata-mata. Tapi, mengapa doktor katakan komunikasi berkesan juga memainkan peranan yang penting dalam uh, mengatasi masalah kemiskinan? Baik, terima kasih kepada pengacara kita pada hari ini atas soalan yang ditujukan. Okey, sebenarnya kemiskinan ini bukanlah hanya kekurangan sumber kewangan tetapi ia juga berkaitan dengan kekurangan akses uh, kepada maklumat. Okey, komunikasi yang berkesan memainkan peranan yang penting untuk memastikan uh, masyarakat tahu tentang hak ataupun uh, uh, hak mereka. Saluran bantuan yang wujud dan juga peluang untuk keluar dari kemiskinan. Okey. Sebagai contoh, ada program yang uh, di ditaja oleh kerajaan iaitu latihan kemahiran percuma. Uh, tetapi tidak ramai yang sertai kerana uh, atas kurang pendedahan tentang program tersebut. Okey. Jadi bila komunikasi itu tidak berkesan, peluang itu hanya terlepas begitu sahaja. Okey, Selain itu Komunikasi juga membina kepercayaan antara masyarakat dan pihak pemberi bantuan. Okay, kalau mesej tidak jelas atau terlalu formal, jurang antara penyampai dan penerima uh, bantuan akan rasa jauh. Hmm. Okay, mereka akan jadi malu bertanya, malah ada yang hilang kepercayaan kepada sistem bantuan. Okay, yang terakhir, komunikasi yang baik bukanlah sekadar bercakap tetapi juga mendengar. Okay, bila kita uh, dengar kisah sebenar masyarakat yang uh, kurang berpendapatan ini uh, Barulah kita tahu dengan menyeluruh uh, bentuk bantuan yang disediakan oleh pelbagai pihak uh, Betul tu doktor uh, Maklumat tanpa penyampaian yang betul ni memang tidak memberi kesan Okey Baiklah sebelum kita meneruskan perbincangan kita Mari kita saksikan Uh, satu laporan khas di lokasi kejadian tentang program bantuan laptop uh, kepada pelajar daripada keluarga yang berpendapatan rendah. Okey, teruskan bersama rakan uh, wartawan saya di lokasi kejadian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di Sekolah Menengah Sultan Zain uh, di mana satu program bantuan pendidikan dijalankan oleh NGO Belia Prihatin sebanyak 20 buah laptop uh, disumbangkan kepada pelajar dan keluarga di Kopi bagi membantu mereka mengikuti pembelajaran di dalam talian. Bersama saya, salah seorang penerima bantuan sumbangan laptop iaitu adik Sofia, seorang pelajar di Kata 5. Baiklah, Sofia, boleh tak kongsikan perasaan awak selepas menerima bantuan laptop ini? Um saya rasa sangat bersyukur dan gembira kerana sebenarnya sebelum ni saya perlu berkongsi telefon dengan adik saya untuk belajar tetapi sekarang dengan adanya bantuan laptop ni saya jadi lebih mudah untuk belajar dan tidak ketinggalan. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak NGO Belia kerana telah membantu kami para pelajar. Baik. Alhamdulillah semoga adik Sofia boleh terus berjaya dalam SPM akan datang. Sekian sahaja. Pertama saya juga saudari Alia sebagai wakil NGO Belia Perhati. Alia, apakah matlamat utama program ini? Okay, program ini sebenarnya bertujuan untuk uh, memberikan uh, bantuan kepada uh, para pelajar yang tidak berkemampuan. Okay, supaya mereka tak uh, tercicir dalam pembelajaran digital. Okay. Uh, kami percaya bahawa uh, komunikasi berkesan ni Uh, dapat membantu lagi-lagi dalam menyampaikan maklumat uh, tentang bantuan kepada golongan yang benar-benar memerlukan. Okey, harapan saya dan uh, kumpulan saya, okay uh, dengan laptop-laptop yang diagihkan ni, uh, kita dapat membantu dan sedikit sebanyak memberi peluang kepada para pelajar untuk uh, ubah nasib dan masa depan mereka. Baik, terima kasih kepada saudari Adia melaporkan dari Sekolah Menengah Sultan Mizan saya Amira Fazliha uh, melaporkan dari Bual Bicara Masyarakat Sejahtera pandang kamera itu tadi uh, antara contoh uh, bagaimana komunikasi yang jelas dapat memastikan bantuan sampai kepada penerima yang sepatutnya okay. uh, saya dari ANIS Uh, sebagai wakil NGO sendiri, bagaimana saudari melihat kepada peranan uh, berkomunikasi ini penting uh, dalam memberi uh, bantuan kepada golongan miskin? Baik, terima kasih saudari host. Jadi dalam pengalaman kami, kebanyakan isi rumah di Malaysia sebenarnya tak tahu langsung tentang skim bantuan atau pihak NGO itu sendiri bila pihak kami uh, melakukan soal selidik bukan sebab mereka ni langsung tak peduli mengenai bantuan-bantuan uh, ni tapi kerana um, message yang disampaikan terlalu formal atau terlalu teknikal jadi bagi mereka ianya agak sukar untuk difahami jadi, kami sebagai pihak NGO cuba ubah cara pendekatan dengan menggunakan bahasa yang lebih mudah, aa, poster bergambar dan juga mesej-mesej ringkas tapi jelas yang mampu untuk menarik perhatian mereka. Sebab yelah, kita nakkan perhatian mereka supaya mereka ni berani untuk minta bantuan dekat kita. Selain itu, kami tidak hanya duduk di pejabat dan edar risalah. Tidak kami turun padang pergi jumpa sendiri pihak yang memerlukan ni. Bila kita berbual secara santai dari hati ke hati macam tu, mereka akan lebih terbuka untuk kongsi masalah mereka dan bertanya soalan kepada kami. Yang paling penting, komunikasi itu kena dari hati kita sendiri. Bukan sekadar cakap beria-ria, lepas tu janjikan macam-macam, janjikan bulan dan bintang. Tapi kena datang dari niat bila mereka rasa yang kita ni betul-betul nak tolong diorang, barulah mesej tu akan sampai dan kepercayaan antara pihak kami dan penerima itu akan terbina. Hmm. Faham? Okey, jadi kadang-kadang pun kita lupa bahawa kita uh, cara penyampaian ni boleh mempengaruhi sejauh hmm. mana uh, penerima tu uh, boleh memahami mesej kita. Okey, uh, bagaimana pula dengan Dr. Farah? Apakah strategi yang terbaik yang boleh digunakan oleh kerajaan sendiri uh, dan NGO bagi memastikan message ni benar-benar sampai dan difahami oleh penerima yang sepatutnya. Baik, ada beberapa strategi penting yang boleh dipraktikkan. Yang pertama sekali, uh, pihak kerajaan haruslah menggunakan bahasa yang mudah difahami dan sesuai dengan latar masyarakat sasaran. Uh, hal ini supaya uh, maklumat yang disampaikan lebih uh, lebih mudah difahami oleh golongan belia. Yang kedua, pihak kerajaan haruslah mengamalkan pendekatan dua hala iaitu bukan sahaja memberi maklumat semata-mata tetapi mendengar pandangan atau masalah mereka. Yang ketiga, uh, menggabungkan komunikasi tradisional dan digital. Misalnya Hebahan di radio tempatan masih relevan di kawasan luar bandar. Manakala media sosial uh, masih sesuai untuk semua lapisan umur. Okey, yang keempat menceritakan kejayaan jutawan Malaysia. Uh, seperti contohnya uh, Datuk Ali Sufri. Uh, beliau merupakan seorang jutawan Malaysia uh, yang pada awalnya hanya um, menjual produk-produknya di pasar malam. Berlalik beliau berusaha sehingga sekarang uh, sehinggalah menjadi seorang jutawan. Okay. Uh, bila masyarakat melihat dengan jelas uh, contoh individu yang berjaya keluar dari kemiskinan mereka akan lebih bermotivasi untuk mencapai kejayaan. Okay. Dan akhir sekali konsistensi, iaitu komunikasi yang berterusan. Akan membina kepercayaan dan menunjukkan keikhlasan uh, pihak pemberi bantuan. Terima kasih. Okay. Saya uh, faham tentang intipati yang Dr Farah uh, baru terangkan. Uh, komunikasi ini bukan sekadar menyampaikan maklumat, tapi juga membina kepercayaan uh, dan rasa dihargai itu. Okey, uh, kembali kepada sadari Anis. Bagaimana bagaimana pula uh, peranan belia dalam memastikan komunikasi tentang kemiskinan ni uh, lebih berkesan? Baik bagi pihak saya iaitu NGO sebenarnya belia ni ialah ejen perubahan yang sangat hebat hmm. di Malaysia kita ni lebih dekat dengan masyarakat jadi cara kita sampai maklumat sampaikan maklumat tu uh, boleh jadi lebih santai dan mudah difahami oleh mereka contohnya kita boleh buat video pendek sesi live mm. um, atau perkongsian di TikTok sebab macam kita tahu itu adalah antara platform yang ramai orang guna sekarang uh, selaras mestinya uh, host pun gunakan yeah. TikTok kan Okey, selain itu, ramai belia juga terlibat sebagai sukarelawan. Ada yang bantu isi borang bantuan untuk keluarga yang susah, ajar orang guna laman web kerajaan atau tolong pelajar yang tak ada peranti supaya mereka boleh uh, menggunakan, mereka tak ketinggalan lah. Hmm. So, mereka boleh gunakan peranti mereka tu untuk uh, pembelajaran. Hmm sebenarnya komunikasi berkesan tak semestinya secara formal seperti yang saya dah cakap sebelum ni. Kadang-kadang cukup dengan satu perbualan uh, santai antara kami antara pihak kerajaan dan juga penerima. Um kita boleh duduk sembang sambil minum-minum pun kita dah boleh hmm. macam bagi diorang uh, apa ni info mengenai bantuan-bantuan ni. So, um, lagi satu bila belia ni aktif turun padang, kita bukan sekadar sebarkan maklumat. Uh, kita juga akan sebarkan semangat prihatin tu, rasa empati dan keinginan nak tengok masyarakat kita lebih maju tu sama-sama. Hmm. Bagus uh, saya uh, faham dengan apa yang er uh, Saudari Anis cuba sampaikan. Okey, sebenarnya itulah maksud sebenar uh, komunikasi berkesan iaitu bila mesej uh, sampai dengan hati, iaitu bukan sekadar uh, kata-kata. Okey, uh, baiklah secara kesimpulannya daripada perbincangan kita hari ini, uh, kita dapat lihat uh, bahawa komunikasi berkesan ni adalah kunci utama dalam membasmi uh, kemiskinan di Malaysia. Okey, ia bukan sekadar soal memberi maklumat tapi dia juga tentang uh, memahami, mendengar dan membina hubungan kepercayaan. okay antara penerima dan di antara uh, pemberi dan penerima. Okey. Uh, dengan komunikasi yang baik ini, uh, semua pihak uh, kerajaan, NGO, belia dan masyarakat uh, sekalipun boleh berganding bahu untuk memastikan Uh, tak ada siapa yang uh, tertinggal dalam menerima maklumat uh, dalam arus pembangunan ini. Okay, terima kasih kepada Dr Farah uh, dan Saudari Anis uh, atas pandangan yang sangat bernas tadi. Okey. Uh, semoga perkongsian uh, ini membuka mata kita semua tentang pentingnya komunikasi dalam membentuk masyarakat yang sejahtera. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okey sekian saja uh, episod kali ini dalam bual bicara masyarakat sejahtera. Okey jumpa lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton bual bicara masyarakat sejahtera. Okey dalam episod kali ini kita akan membincangkan isu yang tidak kurang pentingnya iaitu kemahiran bekesan komunikasi berhemah asas perpaduan dan keharmonian sosial di Malaysia. Okey, sebagai sebuah negara yang majmuk, kita sering berinteraksi uh, dengan kaum dan masyarakat yang pelbagai kaum dan uh, budaya. Okey, maka komunikasi berhemah ni amatlah penting untuk memastikan uh, keharmonian dalam negara kita terus terpelihara. Bersama saya uh, di studio hari ini ialah Dr. Farah iaitu pakar komunikasi dan etika sosial. Uh, selamat datang ke studio Dr. Okey, uh, Dr. Farah, uh, boleh Dr. jelaskan mengapa kemahiran berkomunikasi secara berhemah ni dianggap sangat penting dalam konteks masyarakat uh, majmuk di Malaysia? Baik, terima kasih kepada pengacara kita pada hari ini atas soalan yang ditujukan. Baik, Uh, komunikasi yang berhemah adalah asas hubungan sosial yang harmoni dalam masyarakat pelbagai kaum setiap kata nada dan gaya bahasa memberi kesan terhadap perhubungan uh, antara kaum baik right. apabila kita berkomunikasi dengan sopan dan menghormati perbezaan budaya kita sebenarnya sedang membina jabatan persefahaman Namun jika kita uh, bercakap tanpa berfikir ataupun menggunakan bahasa yang menyinggung, uh, perkara ini boleh menimbulkan salah faham antara antara kaum. Jadi komunikasi yang berhemah dan komunikasi yang berhemah bukan sekadar berkata-kata dengan lembut tetapi tentang mendengar dengan empati dan memahami perspektif orang lain. Benar uh, kadang kala uh, apa cara yang kita menegur ni adalah lebih jauh lebih penting daripada apa yang kita tegur. Okey, uh, berbalik kepada uh, tetamu seterusnya iaitu saudari Anis uh, iaitu seorang uh, wakil NGO belia yang sering uh, melibatkan diri dalam aktiviti perpaduan. Okey, saudari Anis bagaimana pula peranan belia dalam mengamalkan komunikasi yang berhemah ni. Sebagai generasi muda, kami banyak berinteraksi menggunakan media sosial. Namun, ramai tidak sedar bahawa kata-kata di media sosial juga dapat memberikan kesan. Sebab itu, kami perlu sentiasa berfikir sebelum menulis atau berkongsi sesuatu informasi kepada pengguna-pengguna yang lain. Komunikasi berhemah bagi saya Bermaksud menyampaikan pandangan dengan sopan Tanpa menghina atau menjatuhkan pihak yang lain Walaupun berbeza pendapat Kita boleh berkongsi uh, pandangan dengan lebih hormat Supaya tak ada uh, pergaduhan atau kesalahpahaman Terima kasih Sadari Hanis atas uh, uh, pencerahan sebentar tadi uh, Berbalik pula kepada Dr. Farah uh, Dr. Farah dalam Dunia digital kini, apakah cabaran utama dalam mengekalkan uh, komunikasi berhemah? Baik, cabaran yang paling besar ialah hilangnya batas sopan santun apabila berkomunikasi dalam talian. Okay, ramai yang berani menulis perkara yang mereka pasti tidak akan berucap di khalayak ramai. Jadi kita harus ingat bahawa setiap mesej yang kita kongsikan di sosial media adalah uh, mencerminkan peribadi kita maka etika komunikasi digital haruslah uh, dipraktikkan oleh semua. Okey, yang pertama ialah berfikir sebelum menaip. Dan yang kedua menyemak fakta sebelum uh, berkongsi dan elakkan uh, ucapan berunsur kebencian. Okey, apabila masyarakat mempraktikkan komunikasi beretika, suasana dalam talian akan menjadi lebih uh, sihat dan produktif. betul tu doktor Uh, saudari Anis sebagai uh, sebagai belia yang aktif uh, dalam menggunakan media sosial media sosial ni bagaimana uh, usaha dan cara untuk memastikan uh, komunikasi yang digunakan ni uh, tetap dan masih berhemah. Okey baik Saudari host jadi saya dan rakan-rakan cuba jadikan media sosial sebagai platform Menyebabkan mesej kepanduan dan nilai-nilai positif. Kami elak menggunakan bahasa yang kasar dan kalau berbeza pandangan kami sampaikannya secara sopan dan dalam bentuk perbincangan. Saya percaya komunikasi berhemah bukan tanda kita lemah tetapi tanda kematangan seseorang itu. Apabila kita bercakap dengan niat yang baik, mesej akan lebih mudah diterima dan dihormati oleh para para pengguna media sosial. Se Dah, terjen nanti kan. Baik, terima kasih Salari Anis uh, untuk soalan yang terakhir. Uh, apakah langkah-langkah yang boleh diambil bagi memastikan budaya komunikasi secara berhemah ni terus subur di Malaysia? Baik, pertama sekali, pendidikan komunikasi beretika perlulah diterapkan sejak di sekolah. Guru-guru haruslah mengajar murid-murid tentang cara menyampaikan pendapat dengan lebih sopan dan berhormat. Yang kedua, media perlu memainkan peranan dalam mendidik masyarakat melalui kandungan yang lebih positif. Dan yang paling penting, setiap individu akan menjadi contoh kepada uh, masyarakat yang lain. Apabila kita berkomunikasi dengan berhemah, orang lain akan mencontohi kita dan budaya dan budaya ini akan berkembang secara semula jadi. Baik, uh, terima kasih doktor bagaimana pula dengan uh, harapan saudari Anis Okey, baik uh, harapan saya supaya Belia Malaysia boleh menjadi ejen komunikasi positif, kita boleh gunakan teknologi untuk menyerat kekundungan, bukan untuk menimbulkan kebencian antara satu sama lain kalau setiap orang memilih untuk berkomunikasi dengan hati yang baik saya yakin, berdua negara akan terus hubung sebab itu, saya galakkan anak muda untuk sertai NGO-NGO seperti kami. Ruang terbaik untuk anda belajar berkomunikasi dengan lebih bijak, berhemah dan serta memberi impak positif kepada masyarakat dan negara. Benar, uh, saya setuju dengan uh, pendapat saya dari Anis. Komunikasi berhemah ni aa, bukan sekadar adab tetapi aa, asas kepada kesejahteraan dan keamanan aa, masyarakat kita. Okey, sebagai kesimpulan daripada perbincangan kita pada hari ini, aa, komunikasi berhemah ialah cerminan aa, keperibadian kepribadian bangsa. Okey, dalam masyarakat majmuk seperti negara kita Malaysia, Sikap hormat, sopan dan empati dalam berkomunikasi mampu memupuk perpaduan dan keharmonian sosial. Terima kasih kepada Dr Farah dan saudari Anis atas pandangan yang sangat bermanfaat pada hari ini. Semoga perkongsian kita pada hari ini menjadi inspirasi dan kepada semua penonton untuk terus mengamalkan komunikasi secara berhemah dalam kehidupan sehari-hari. Okey, sekian saja buat bicara masyarakat sejahtera untuk kali ini. Jumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum dan salam perpaduan. Terima kasih.